Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak yang sedang menonton video Ustazah pada kali ini? Ustazah harap anda semua berada dalam keadaan sihat walafiat hendaknya dan selamat meneruskan perjuangan kita dalam SPM 2022 hendaknya ya. Baiklah, pada hari ini ustazah ini berkongsi satu lagi tajuk. Uh, untuk tingkatan 4 kali ini ya, uh, dalam bidang akhlak iaitu adab terhadap orang kurang upaya dan orang sakit. Jom kita tengok sama-sama. Baik, soalan yang pertama Nyatakan maksud orang kurang upaya. Apakah yang maksudkan dengan orang kurang upaya? Baik. Untuk uh, tajuk ini, ya, uh, Ustazah akan kongsikanlah uh, orang kurang upaya dan orang sakit sekaligus. Ya. Baik. Orang kurang upaya maksudnya ialah Seseorang yang tidak mempunyai keupayaan untuk melibatkan diri secara efektif dalam masyarakat dari segi fizikal, mental, intelektual atau panca indera sejak lahir atau selepasnya. Okay. Baik, cuba anak-anak perhatikan um, uh, maksud orang kurang upaya. Maksud orang kurang upaya, orang ni, orang ni, di sini, seseorang yang kurang. Kurang maknanya tidak mempunyai. Kurang maknanya tidak mempunyai. Upaya, kita letak di sini. Keupayaan. Jadi, ada beberapa perkataan sudah anak-anak boleh ambil daripada soalan. Tak rasa anda faham kan? Orang kurang upaya. Iaitu maksudnya ialah seseorang ini. Seseorang yang kurang. Kurang maknanya tidak mempunyai. Upaya keupayaan. Seseorang yang tidak mempunyai keupayaan Ha, yang perlu dihafal lagi ialah untuk melibatkan diri secara efektif. Ya, secara efektif. Ha, sampai di sini. Kalau anak nak jawab macam ni. Sampai perkataan efektif. InsyaAllah sudah akan dapat satu markah. Ya. Ha. Dalam masyarakat dari segi fizikal, mental, intelektual atau panca indera sejak lahir atau selepasnya. Baru dah dapat dua, dua markah. Jadi kalau nak jawab seseorang yang tidak mempunyai keupayaan untuk melibatkan diri secara efektif dalam masyarakat sampai sini sampai sini sudah dapat satu satu markah ni okay. cuma tambah sikit lagi ialah dari segi mental fizikal intelektual ataupun pacak indera sejak lahir atau selepasnya. Okay. Cuma Ustaz nak kongsikan yang tadi tu. Orang ni. Orang kurang upaya. Kita sudah boleh ambil separuh daripada jawapan ya. Yeah. Maksudnya ialah seseorang yang tidak mempunyai kurang makna yang tidak mempunyai upaya keupayaan. Ha, cuma perlu ingat sikit lagi lah untuk melibatkan diri secara efektif dalam masyarakat. Sudah dapat satu markah sampai di sini ya dari segi fizikal mental intelektual ataupun pembaca indera sejak lahir atau selepasnya okey baik sekarang kita lihat adab ah. adab terhadap orang kurang upaya dan orang sakit bila sebut adab ni bila sebut adab ingatlah kepada tiga aspek ibadah emosi fizikal bila sebut adab, sama ada adab terhadap orang kurang upaya ataupun adab terhadap orang sakit, tiga aspek. Jangan tambah-tambah yang lain. Tiga sahaja. Ibadat, emosi, fizikal. Okay, you pun sama. Orang sakit pun sama. OS oh, tu mana ni orang sakit. Ustazah ringkaskan. Eh. Okey, baik. Sekarang kita lihat. Adab terhadap orang kurang upaya dari segi ibadah. Beza dengan orang, sakit di mana? Baik, sekarang dah nampak jelas perbezaan di antara orang kurang upaya dan orang sakit dari segi ibadah. Kalau orang kurang upaya, ingat perkataan kemudahan dan tunjuk, tunjuk ajar. Okay. Kemudahan dan tunjuk ajar. Dua. Kalau untuk orang sakit, ingat kepada dua perkataan iaitu doa dan bantu. Ha, itu kata kunci. Ha, nanti lepas ni kita, Ustazah akan tunjuk lah bagaimana cara uh, kita nak kembangkan menjadi ayat tu. Okay, yang kedua, dari segi emosi. Kalau okay you, dari segi emosinya, ingat kata kunci layanan. Kemudian tidak mengejik atau tidak menghina. Orang sakit, dari segi emosi, ialah beri semangat dan tidak mengganggu tidak ganggu atau tidak mengganggu mereka. Kemudian dari segi fizikal, bagi orang kurang upaya ada kemudahan asas dan ada ruang dan peluang. Untuk orang sakit dari segi fizikal ialah ya, tempat dan tubuh badan tidaklah bersih. Dan yang kedua ialah sediakan kemudahan. Ha kalau kita tengok di sini ada sedikit persamaan di antara OKU dan orang sakit dari segi fizikal eh, iaitu menyediakan kemudahan. Ha, kalau OKU okay, kemudahan asas. Kemudian orang sakit pun sama menyediakan kemudahan. Okey, itu adalah kata kunci, kata kunci yang anak-anak perlu ingat ya. Eh? Ha, bila sebut adab, ingatlah kepada tiga ini. Eh? ingatlah kepada tiga ini. Apa apa, apa tu? Iaitu ibadat, emosi, fizikal. Eh? Ha, tiga ni. Kemudian, barulah ingat kepada kata kunci. Okay, you, dari segi ibadat, ingat kepada kemudahan. Tunjuk ajar. Emosi, layanan. Tidak mengejek. Fizikal, kemudahan asas, ruang dan peluang. Okay, orang sakit, dari segi ibadah ialah doa dan bantu. Ha. Kemudian dari segi emosi, beri semangat dan tidak mengganggu. Dari segi fizikal ialah tempat ataupun tubuh badan sehat, sediakan kemudahan. Baik, sekarang kita lihat bentuk ayat. Ya. Okay, kalau soalan datang macam ni, jelaskan dua adab terhadap orang kurang upaya. Eh, dua adab terhadap orang kurang upaya. Kita tengok, kalau dia nak dari segi ibadat, inilah jawapan dia. Ya. Menyediakan kemudahan. <tuh> tak nampak. Menyediakan kemudahan. Ya. Ha. Kemudahan kepada mereka untuk melakukan ibadah dengan selesa. Dan satu lagi ialah membantu mereka. Dengan memberi tunjuk ajar mengenai urus. Ha, mengenai urusan Ha, bagaimana cara nak mengurus ya okey baik yang kedua dari segi emosi ha, dari segi emosi ialah memberi layanan ya penuh kasih sayang terhadap mereka kemudian tidak mengejek mereka ya ha, tidak mengejek okay, tidak mengejek mereka ataupun tidak menghina mereka Okey, baik. Kemudian uh, dari segi fizikal ialah memastikan kemudahan asas yang disediakan untuk mereka tidak disalahgunakan, ya. Contohnya tempat parkir ataupun tandas dan sebagainya, ya. Fizikal. Yang kedua, menyediakan ruang dan memberikan peluang kepada mereka sesuai dengan keperluan mereka. Itu ada terhadap orang kurang upaya. Kalau soalan yang tiga, jelaskan dua adab terhadap orang sakit dari segi ibadat ialah mendoakan kesihatan mereka. Yang kedua ialah membantu mereka yang ingin melakukan ibadat. Dari segi emosi, memberi semangat dan motivasi agar mereka sabar dan reda. Yang kedua, tidak melakukan sesuatu yang boleh mengganggu keteteraman mereka seperti bunyi, bising. Ya, itu. Kemudian fizikal ialah memastikan tempat dan tubuh badan pesakit sentiasa bersih. Dan satu lagi ialah menyediakan keperluan dan kemudahan asas untuk pesakit. Ya. Ha, kalau segi fizikal, aa, untuk pesakit, ha, pastikan tempat dan tubuh badan. Dan satu lagi mengenai dengan keperluan asas kepada pesakit. Ya. Contohnya, guna katil yang rendah dan sebagainya untuk pesakit. Ya. Yang guna katil yang tinggi. Aa, ataupun menyediakan bilik khusus untuk orang sakit ha. sebab mereka kadang-kadang tidak mahu diganggu dan sebagainya itu maksudnya kemudahan asas untuk pesakit yeah. okay. baik, soalan yang keempat hikmah beradab terhadap orang sakit okay. yang pertama ialah ingat perkataan gembira yang kedua ingat perkataan erat yeah. kemudian yang tiga ingat perkataan insaf tiga ya. Tiga perkataan atau kata kunci. Yang pertama, gembira. Yang kedua, erat. Yang ketiga, insaf. Okey, apa yang dikatakan mengembirakan ialah, uh, gembira ialah mengembirakan pesakit agar hatinya tenang. Erat maknanya mengeratkan ufuah sesama anggota masyarakat. Melahirkan keinsafan kerana diberi nikmat kesihatan ya ha itu adab terhadap orang sakit baik kemudian aa, soalan yang kelima ialah adab hikmah beradab terhadap orang kurang upaya yang pertama rasa dihargai yang kedua sifat kebersamaan yang ketiga melahirkan rasa syukur yang keempat memudahkan eh? orang kurang upaya melakukan urusan seharian. Ni. Ha, kalau kita antara hikmat berhadapan orang sakit ingat rasa syukur. Kalau orang sakit rasa insaf. Ha, itu. Kalau orang kurang upaya kita rasa bersyukur kerana diberi fizikal dan mental yang sempurna. Kalau orang sakit rasa insaf. Ah ha, kerana kita diberikan nikmat kesihatan tu rasa ya. Ha, rasa. Yang tu rasa syukur. Ha. Yang satu lagi rasa insaf. Ya. Kemudian yang kedua rasa dihargai. Rasa lagi ya. Ha, rasa. Dua rasa. Rasa dihargai. Rasa syukur. Ha. Ya? Itu untuk orang kurang upaya. Ya. Okey. Baik. Sampai di sini dahulah perkongsian Ustazah mengenai dengan bagaimana sebesikit cara untuk kita mudah mengingat eh, Uh, tajuk orang kurang upaya dan orang sakit. Eh? Adab terhadap orang kurang upaya dan orang sakit. Sekian perkongsian untuk Ustazah untuk hari ini. Sekian wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.